5, 4. Hai, nama saya Yung Norita, umur saya 47 tahun. Saya berasal daripada Perak. Okay, expectation saya masa mula memasuki program ni, memang saya diberitahu daripada awal yang program ni bukan program untuk menguruskan badan, tetapi adalah untuk memperbaiki ataupun membetulkan metabolik. Okay, so saya sebenarnya memang suka nak datang program ni sebab dah fed up dengan program-program kurus yang banyak kat luar sana. Sebab kebanyakannya semua saya dah pernah melalui, saat-saat dah membayar semua tu saya dah pernah melalui. Okay, semula-mula semasa saya dapat tahu tentang program ni, saya memang tahu expectationnya sebab saya dah diberitahu yang saya akan berlapar untuk sepanjang program ni sebenarnya. Okay, jadi saya setuju untuk menerima sebab sebenarnya sebab saya mempunyai masalah kesihatan. Nombor satunya, saya punya masalah thyroid. Sehingga kini sebenarnya saya tak mahu pergi dekat doktor sebab saya pernah pergi ke doktor 2-3 kali, tetapi resultnya masih sama. Doktor minta saya remove my thyroid, dan kalau it is real cancer, betul-betul cancer, then I got to remove both actually. So I just don't want to do that. Okay, so lagi satu masalah yang saya sedang hadapi sekarang sebenarnya disebabkan oleh pergi buat mesoterapi injection yang saya buat sepanjang 3 bulan di Thailand sebenarnya. Saya menghadapi masalah menses yang berpanjangan. It's like macam kalau sepatutnya macam sebelum ni 7 hari, dia jadi macam whole month. So saya kena berjumpa doktor tiap-tiap bulan untuk stopkan menses saya, sehingga kadang-kadang masalah rashes pun timbul sebab mungkin keadaan lembab dan sebagainya. Jadi bulan sudah 3 minggu sudah saya berjumpa dengan doktor, pergi ambil darah, buat scan saya punya thyroid saya didapati makin teruk, and sepatutnya saya jumpa doktor hari ni, tetapi saya cancel sebab saya dalam program. Saya cancel kepada hari Isnin. Saya diberitahu oleh doktor melalui telefon saya punya kolesterol memang tinggi, tapi saya tak tahu berapa tinggi. Tapi doktor sarankan pada saya, sebab saya tanya dengan dia, do I have to take a medicine after this? He said that yes, because nak control saya punya kolesterol, thyroid makin teruk. So saya dikendaki hadir ke hospital dengan segera. Tapi disebabkan program ni saya cancel. Saya diberitahu ini adalah metabolic reverse, jadi saya bersetuju untuk menghadiri program ni sebenarnya. Dan the best thing about this, saya dapat saya punya menses seminggu yang lalu, 7 hari bulan, dan saya punya menses sekarang dah stop dengan sendirinya, alhamdulillah. And kali ni menses sebab 2 hari yang pertama memang turun banyak sangat, sampai soaking wet, and I got to change my pad every hourly. Tapi bila saya start mula hari pertama tu, menses saya dah mula gradually turun. Dia punya flow, alhamdulillah. And it's a normal menses. So today is my last day of my menses. Actually, I am so happy sebab bermakna saya dah tak perlu ambil ubat untuk stop. Sebab sepanjang-panjang daripada untuk stopkan menses sampai untuk dapatkan menses, sekali lagi saya kena bergantung pada ubat untuk stopkan. Itu adalah hasil daripada treatment mesoterapi untuk to flatten my belly actually. So I've done that for 3 months. Okey, dari segi thyroid tadi tu, apa sebenarnya masalah thyroid tu? Dia saya dapat tahu thyroid ni, saya perasan dia ada satu benjolan di sebelah sini.
pada somewhere around bulan 5 tahun sudah, bulan 4 tahun sudah saya delay untuk pergi check up. Saya pergi check up bulan 5. So it's a single nodule, is a benign, so benign, so doktor suspect it's a cancer. So doktor memang cakap kalau macam tu selalunya it is a cancer. So doktor ask me to go for a further check up. So tapi doktor sarankan saya untuk terus operate saja, and sementara operate tu, within that process sudah mengeluarkan satu daripada thyroid saya, they will go for the fast track. So if it is a real cancer, they will remove both. Saya tak nak hidup tanpa saya punya both thyroid, because this is I think I'm gone if I don't have these two. Sebab saya selepas daripada tu saya banyak membaca pasal thyroid, dan I just don't want to lose it. And sehingga sekarang, selepas 6 hari, beside my menses problem dah settle, thyroid saya pun, tengkuk saya dah semakin slim and slender, back to almost, saya tak kata benda tu habis sepenuhnya, tapi 50% daripada benjolan tu dah gone. Okey, kita akan lihat balik apa berlaku pada hari pertama. Pada hari pertama, apa aktiviti dan juga apakah kesan-kesan yang berlaku pada hari pertama? Hari pertama, saya register pukul 7.30 pagi, jumpa dengan facilitator, jumpa dengan yang berkenaan, dan saya di briefing, dan kita ada mulakan program kita, minum formula 1 sampai 5, satu set yang pertama, iaitu daripada pukul 9 sampai pukul 1 tengah hari. Dan hari pertama tak dibagi makan apa-apa, so kita start balik pukul 2 sampai pukul 6, balik sekali lagi formula 1 sampai 5. Dan petang ambil kita punya glukos, ambil sukatan badan, ambil timbangan berat badan. Dan at that time my metabolic age is 69. Umur asal 47. dari segi katakan kesan kepada diri semasa tempoh hari pertama minum 5 formula, apakah tindak balas badan yang dirasai? Okey, saya tidak ada membuang air besar yang out of norm seperti biasa juga, sebab memang biasanya saya memang buang air besar 3 kali sehari. Itu normal untuk saya. Hari pertama tak ada apa-apa dari segi buang air besar, cuma buang air kecil memang terlalu kerap, lebih kurang dalam sejam sekali. Letih tak ada, cuma saya rasa lapar, sangat-sangat lapar, sangat-sangat. Dan saya ketagihan kopi saya actually, sebab saya memang kaki kopi. Satu hari saya boleh minum kopi daripada 5 mak sampai ke 7 mak. Even kalau orang cakap nak tidur tak boleh minum kopi, itulah ubat tidur saya sebenarnya. So I must get the coffee. So the coffee effect tu yang saya rasa teruk untuk saya, menahan keinginan nak dapatkan kopi tu actually. Hari kedua saya buat program macam biasa juga, timbang berat badan, ambil cek glukos, sukatan badan, dan minum formula pada pukul 9 sampai pukul 1, formula 1 sampai 5, dan kita mula balik daripada pukul 2 sampai pukul 6, formula 1 sampai 5. Hari kedua, efek dia, saya sakit kepala yang amat sangat. Malam sebelum tu tidur memang I sleep like a baby actually. Dah lama sebenarnya tak tidur macam tu. Tak terganggu langsung, tak sedar apa. Nurse masuk pukul 12 tak sedar, masuk pukul 4 tak sedar. But the next morning, I don't know why, it's just that I got a terrible headache actually. Sampai mata macam nak tersembur rasa. Saya minta Panadol, tapi saya tak dibenarkan mengambil sebarang ubat. Okey, hari kedua mula rasa macam mual-mual sebenarnya. Buang air besar tak ada seperti biasa juga, tapi sudah mula mengeluarkan cecair. Busuk biasa saja, tapi kencing kerap. Less than an hour satu kali kencing. Malam tu tidur juga lena macam biasa juga.
Dan hari ketiga saya mulakan hari saya dengan pukul 8 ambil sukatan badan, ambil timbangan badan, ambil darah, cek glukos. Masa tu berat dah, bukan berat, saya punya fat dah mula turun dan metabolic age saya dah jadi 68 sebenarnya. I'm so happy. Okay, so hari ketiga tu dah kurang sakit kepala tapi tumbuh jerawat cantik kat sini, 1 biji. Dan period saya sudah mula slow down. Yes, berkurangan. And hari kedua saya tak dapat tahan perasaan sebenarnya. Saya jadi marah-marah. Bila saya masuk bilik ni, saya dengan mudahnya saya terbau segala macam jenis makanan sebenarnya. Masya Allah. Tapi makanan tak nampak apa sebenarnya. Cuma bau macam-macam bau sebenarnya. Bau nasi ayam lah, bau rendang lah, bau nasi lemak lah, bau sambal lah. Jadi bila tiap-tiap kali masuk tu saya jadi marah dekat kru. Saya kata, marah? Saya kata, you all tak patut buat kat saya macam ni. You know, saya tak boleh control sebenarnya. Dan itu bukan saya sebenarnya. Tak mudah marah, tapi bukan benda-benda kecil macam tu. So, sangat temperamental hari kedua tu. Dengan sakit kepalanya, dengan craving nak makannya, dengan laparnya. Tapi energy level, okay. Walaupun sakit kepala. Ada rasa nak pitam ataupun Tak. Sepanjang program tak pernah rasa nak pitam, tak pernah rasa mengeletar, tak pernah. ada rasa macam sakit perut Tak. ataupun Tak. gastrik? Tak. Saya tak sama dengan peserta lain. Peserta lain saya diberitahu diorang jadi penunggu tetap toilet. Saya tak. Saya pergi toilet cuma buang air kecil dan saya buang air besar, untuk buang air besar tu saya seperti biasa. Tidak ada masalah langsung. Okay, pada hari yang berikutnya, Hari apakah ketiga. aktiviti? Hari ketiga saya kurang lapar. Bangun pagi dah tak lapar langsung sebenarnya. Hari pertama habis 2 botol air putih, hari kedua habis 2 botol air. Saya setiap hari habis 2 botol. Sebab saya tak biasa minum air putih sebenarnya. Jadi 2 botol tu memang satu siksaan untuk saya sebenarnya. But I have to finish it. Okay, hari ketiga tu pagi bangun langsung tak lapar. Masuk bilik dekat tempat kita buat aktiviti ni ada bau makanan, tapi okey je lah, tak kisahlah, makan-makan lah you all. Saya rasa macam tu dah tak kisah sebenarnya. Sakit kepala yang berlaku pada hari kedua Hilang. Saya tak tahu, is just gone. Tidur hari malam tu dah mula tak berapa lena sangat sebab saya rasa macam nak pergi swimming, rasa nak pergi menyanyi. Malam yang nak coming to third night tu. So, saya tak tidur malam yang ketiga, saya tak tidur the whole night malam yang keempat, hari ketiga dan hari keempat langsung tak tidur. That is 48 hours actually. tapi masih bertenaga. Rasa nak joget selalu. And hari kedua I went for my swimming. Hari keempat I went for my swimming. And saya swim betul-betul, bukan berendam macam yang Cik Afiq cakap. Because saya keinginan untuk swimming tu dia terlalu tinggi. And keluar daripada swimming 1 hour tu saya tak rasa apa-apa sebenarnya. I just like sebab diarahkan keluar, tapi I rasa macam reluctant nak keluar daripada pool. Because I rasa, why? I punya energy ada lagi. I sanggup swimming lagi for another hour rasanya. But saya dah diarahkan keluar. Jadi ajakkan kawan semua malam pergi swimming, seorang pun tak nak. Jadi saya macam jalan sana, jalan sini, jalan sana, jalan sini. Tak boleh tidur. Jadi kalau dilihat pada hari ketiga, keempat, kelima dan keenam, adakah hari-hari ini berlaku seperti biasa, seperti mana berlaku hari kedua tadi? Sekejap. Hari pertama dan kedua lapar gila. Saya temperamental, jadi tak tentu arah, panas baran. Hari ketiga, keempat, kelima dan keenam ni saya more relax actually. Kelaparan tu dah macam boleh control dah. In fact,
sebut pasal kelaparan ni, masa hari ketiga bila saya dapat chicken coriander saya yang 100 gram tu, saya cakap dalam hati, diorang ni biar betul 100 gram nak bagi makan. Because normally kalau saya pergi Nandos, sekurang-kurang minimum half chicken, tapi saya tak makan benda-benda yang dia punya side dish tu, saya tak makan. So ini bagi 100 gram chicken coriander, ciput aja, sedikit, kuantiti yang terlalu sedikit pada saya. And telur rebus biji dan sedikit kubis. Tapi bila dah makan, saya nak habiskan separuh chicken tu pun saya tak dapat nak habiskan sebenarnya. Tapi bila mikirkan hari yang berikutnya baru dapat makan, jadi saya sumbat juga masuk. Tetapi makanan tu Masya Allah, taste dia langsung tak kena langsung dengan selera saya. Chicken dia jadi terlalu masin. Kalau nak digambarkan masin dia macam mana, sampai tegak rambut rasanya. Telur ayam yang memang favourite saya. Sebab saya kalau breakfast, my normal breakfast mesti 2 biji telur ayam. Rasa sedap sangat selalu. Tapi yang itu, Masya Allah, pahitnya Tuhan aja yang tahu. But I have to swallow it anyway because I got to finish it. Nak dapatkan apa yang kita nak dalam program kan. Adakah tu makanan yang rasanya diubah ataupun kita punya rasa lidah kita, palate kita berubah? Diubah atau tidak, wallahualam. Tetapi apa yang saya rasa dekat lidah saya memang macam sengaja je tuang garam banyak-banyak dalam tu. And hari kedua saya dapat makan satu keping kecil ayam penyet. Ayam penyet tu of course kita buang kulit seperti yang diminta. Kita makan chickennya saja. Memang dia punya full tu sampai sekerat ni, full dia. Memang kenyang gila. Sambal yang dibagi tu macam terlalu pedas, rasa macam lidah bengkak. Which saya sebenarnya seorang yang suka makan pedas. Sebab kalau saya makan Maggi 10 biji cili padi belum tentu cukup lagi. Tetapi untuk hari tu sambal yang dibagi tu sedikit sangat, dalam kuantiti yang terlalu sedikit. Tapi macam tak boleh nak habis sambal tu. Saya tak tahu, mungkin Cik Afiq ada taruh apa-apa bahan lagi pedas, wallahualam. Tapi memang pedas gila. Hari yang kelima, kita dapat makan Nandos, my favourite. Saya memang selalu makan yang hot tu. Tapi hari tu tak payah taruh sambal, tak payah taruh apa. Yang hot tu pun dah tak boleh nak makan sebenarnya sebab terlalu hot. Sangat-sangat sampai meleleh air mata sambil makan. Saya tak tahu kenapa. Tahap kemasinan masih tinggi lagi. Masa tu terasa memang ketiga-tiga hari tu, hari pertama paling masin, hari kedua dah kurang, hari ketiga masih maintain macam hari yang kedua dapat makanan tu. So hari ni saya dapat makan satu energy bar. Sebelah pagi, hari yang ke-6 ni memang lapar. Tapi bukan lapar sangat sampai nak marah orang lah. Lapar lah, boleh tahan. Tapi bila dapat energy bar tu, cakap dalam hati, aduh, satu energy bar boleh ke tahan kan? Satu energy bar besar macam gini aja. So, Alhamdulillah, lepas saya makan energy bar tu, sebenarnya separuh je nak makan. Keinginan nak makan tu separuh saja. Tapi dia minta makan penuh, saya telan juga. Dan saya bertahan sampai jam ketika ni. Dah pukul 10.30. Saya makan pukul 1.30 tengah hari tadi. Satu energy bar sampai sekarang masih bertahan, Alhamdulillah. Apa tahap kelaparan sekarang? Biasa. Nak kata lapar sangat tak, tapi boleh lah. This is my normal time untuk masuk tidur. Dari segi emosional, sama ada kita ada terganggu atau tak terganggu dalam tempoh 7 hari? Hari pertama, hari kedua memang jiwa kacau. Sebab saya memang craving coffee. Coffee. Itu je yang saya boleh ingat dalam kepala. Dan bau makanan yang datang daripada luar tu memang betul-betul mengganggu diri saya sebenarnya. Hari ketiga, keempat, kelima dan keenam, craving coffee tu
Kalau sebut macam ni memang craving. Tapi kalau tak sebut tu, dia lupa sendiri sebenarnya. Emosi yang lain-lain tu macam makanan, bila saya tengok kru-kru makan ke orang lain makan, pasal okay, you makan, so what? Okay. Kalau nak dirumuskan 7 hari, sekarang hari ke-6 daripada hari pertama sampai hari sekarang ni, apakah rumusan terbaik yang boleh dibuat? Okay, saya rasa program ni memang banyak membantu diri saya. Maybe saya belum nampak sangat daripada segi berat badan tu, memang dalam 2.3 kilo saja yang hilang berat badan. Berat badan atau berat lemak? Berat badan. Okay. 2.3 kg. Okay, tapi berat lemaknya berapa? Berat lemak daripada pun tak banyak juga, lebih kurang dalam 3 kilo lebih. 3 kg lebih. Metabolic age daripada 69 jadi 67 sekarang, maintain. Yang saya nampak sangat, saya punya tahap kecergasan. Sebab saya ni long distance driver. Sebab saya tinggal di Kuala Lumpur dan memandu seminggu 2 kali ke Perlis sebab bekerja di sana. Memang sejak akhir ni, sebelum saya start program ni, bila saya memandu 2 jam, saya dah mula hilang saya punya tumpuan sebenarnya. Dan saya kena stop, saya kena coffee dulu, dan baru saya dapat teruskan perjalanan dari lagi 2 jam. 2 jam tu pun kena ada asam jajan dekat tepi untuk wake me up actually. So, tapi yang ini ni saya rasa macam saya punya energy ni, saya tak tahu, saya tak boleh gambarkan energy saya rasa. Saya berasa energy macam umur saya 17 tahun kot. Sebab saya memang orang yang aktif daripada dulu lagi. So, rasa energy macam 17 tahun. Saya asyik nak berjoget, nak swimming, nak berjoget, nak swimming, nak menyanyi. Yang saya nak buat sekarang. Tidur saya bagus malam tadi. Siang tak boleh tidur. Di pujuk-pujuk mata pun tak boleh tidur. Sebab saya tengok kawan-kawan semua tidur, saya tak boleh tidur. Sebab memang tak penat, memang tak mengantuk. Jadi saya membaca sepanjang hari. Dan selalunya kalau membaca sejak 15 minit, I will fall to sleep actually. But not this time around. Okay, untuk akhirkan kita punya interview hari ini, apakah expectation untuk hari esok selepas 7 hari kita melalui proses ni? Expectation saya untuk hari ke-7, saya rasa macam hari ke-6 juga, lapar yang boleh dikawal sehingga saya dapat my next energy bar. Mungkin saya berharap supaya saya punya metabolic age akan turun 1 lagi. Memang berharap sangat sebenarnya. I don't really care about my weight. It doesn't matter to me because after all, my belly dah not to say flatten sangat, tapi it's like macam baju ni dah muat untuk saya sebenarnya. I feel more lighter. So saya berharap esok saya akan dapat lebih lagi apa yang saya sebutkan tadi. I have more flattened belly, I feel more lighter, I feel more energetic, and saya berharap sangat macam saya cakap tadi, my metabolic age at least turun 1 lagi, dan saya punya fat saya akan hilang sedikit lagi. That's my expectation, dan saya berharap sangat supaya selepas daripada program ni, saya punya menstrual akan balik seperti normal, dan saya tak akan pergi lagi mana-mana program cruise seperti Mary France, London Weight Management. I will definitely stop my taking my slimming pill. Macam-macam jenis slimming pill saya dah cuba. Saya dah cuba segala macam lotion pengurus, dah cuba. Saya dah cuba satu klinik yang saya pergi cucuk perut setiap hari, saya dah cuba, and I don't think I will do it because through this program saya memang diajar betul-betul untuk menjalani kehidupan yang sihat, cara pengambilan makanan yang sihat. Dan saya tahu orang seperti saya yang tak ada masa untuk memasak, saya boleh makan di luar, saya masih boleh enjoy makanan saya yang lama.
masih boleh buat benda-benda yang lama saya, cuma saya kena tahu apa kalori yang saya nak ambil dan apa aktiviti yang saya perlu buat, dan pada saya aktiviti tu tak berat, sebenarnya tak berat, dan saya rasa tak banyak yang akan efek aktiviti dan cara pemakanan dalam kehidupan harian saya selepas ni.